Assalamualaikum dan salam sejahtera Alhamdulillah kita dapat eh, dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu lagi hari ini Hari Rabu 29 hari bulan Oktober tahun 2025 uh, Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pendengar sekalian yang memberikan komen-komen pada dua live video saya semalam Sama ada yang setuju ataupun yang tak setuju, saya hargai komen eh, Sebab komen-komen ni boleh buatkan kita uh, lagi bernas eh. Hari ni saya nak mengulas eh Beberapa komen yang diberikan semalam, eh, semalam. Uh, pertamanya, apa artinya reciprocal deal? Ya, eh? dalam reciprocal deal dan merujuk kepada perjanjian perdagangan dengan Amerika yang ditandatangani oleh PMX dua hari lepas ialah kita telah diberikan pengecualian tarif atau cukai ke atas barangan ekspor kita ke Amerika Syarikat. Eh? Uh, kosonglah, tak ada tarif. Eh? Uh, satunya uh, barang aerospace equipment. Tapi barang aerospace equipment ni, ya. Eh, adalah produk-produk syarikat Amerika yang beroperasi di Malaysia ni. Ya. Jadi sudah tentulah dia tak kenakan cukai sebab kalau dia kenakan cukai maka dia kenakan cukai pada produk dia sendiri, pada syarikat dia sendiri. Ya. Sama macam mula-mula dululah ya. masa Amerika mula-mula kenakan cukai 100% ke atas barangan ekspor China ke Amerika. Ya. Tapi bila dia sedar yang antara barang yang China ekspor tu ialah iPhone contohnya. Ya. Buatan syarikat Amerika ...yang buka kilang di China... Eh. ...terus dia kecualikan tarif atau cukai... ...ke atas barang-barang macam ni... Eh. ...sebab rakyat mereka memekak... Eh. ...iPhone jadi lebih mahal gila... Eh. ...jadi bukan iPhone saja... Eh. ...malah ada beberapa produk... ...eksport daripada China yang dikecualikan cukai... ...dan kalau cukai tu menyusahkan rakyat mereka... ...atau mereka tak ada sumber lain nak beli produk tersebut... Eh. ...jadi dia kecualikan cukai... Eh. ...sama macam Malaysia juga... Eh. ...yang keduanya produk pharmaceutical... ...atau ubat-ubatan dan... perkakas pekarkas ubat-ubatan... Uh, uh, ...pharmaceutical ni... Eh uh, ubat-ubatan termasuk barang-barang berkenaan dengan farma ni lah. Ini kebanyakannya produk-produk syarikat-syarikat Amerika yang beroperasi di Malaysia. Eh. Jadi atas alasan yang sama lah. Eh. Dia tak nak syarikat dia eh? jual balik barang ke, ke Amerika mahal. Eh. Aha. Ketiganya ialah minyak kelapa sawit. Kenapa dia bagi zero tariff ni? Juga dikecualikan cukai sebab pesaing-pesaing kita macam Papua New Guinea dan Indonesia pun dikenakan cukai. Jadi tak ada bezalah dia kena beli juga. Eh. Nah, jadi baik tak ada tak cukai. ya. Eh? Ha, keempat ialah koko dan kelima ialah getah ha, getah ni sangat-sangat diperlukan oleh industri tayar di Amerika kalau dia nak kenakan cukai maka itu akan memberi kesan negatif kepada syarikat-syarikat Amerika juga yang eh, membuat tayar ni ha, macam REE lah ha, dia sangat-sangat memerlukan REE jadi kalau kita ekspor REE ke Amerika ha, dia tak kenakan cukai lah sebab itu ha, uh, nak jaga kepentingan dia ha, jadi Temuan ni yang bagi tak adalah bukan untuk jaga kepentingan kita eh untuk jaga kepentingan dia eh jadi tujuan asal tarif ni pula eh ialah asal tarif ni lah ia melindungi perusahaan tempatan tak ada orang lagi yang bagi tarif untuk semua barang-barang eh -barang. contohnya dulu Ha masa Malaysia mula-mula keluarkan Proton Saga tahun 80-an dulu ha, kita kenakan cukai 100% ke atas kereta-kereta import ha, supaya kereta import tu jadi mahal di Malaysia ni dan Proton Saga lakulah ya ha, ha, itu untuk melindungi Proton ha, tapi lepas tu Amerika juga yang kata nak ada free trade lah ha, tak mau dah tarif-tarif protection ni ha, kita pun ikut ya ha, kononnya untuk daya saing sama rata ha. jadi ada soalan daripada yang bagus daripada Nurlisa Khal yang mengatakan Thailand dan Cambodia pun kena beli kapal terbang daripada US. Ya betul. Thailand bukan Thailand dengan Cambodia saja. ada negara lain pun dipaksa beli Boeing daripada US eh. Ah ya betul dia tekan dan paksa banyak negara termasuk Indonesia untuk beli Boeing yang tak berapa laku sekarang ni sebab ada isu keselamatan eh. Banyak accident lah banyak kes eh, Boeing ni sebab sejak 20 tahun kebelakangan ni syarikat Boeing ni banyak outsource R&D dan quality control kepada pekerja-pekerja yang diambil daripada India eh. Ah ha, dia orang ni banyak tipu certificate tipu kelayakan eh. jadi Uh, quality control hancur eh? Uh, standard keselamatan hancur jadi nama Boeing ni dah busuk dah tak laku eh? Yeah. Uh, uh, lepas tu orang dah tak beli Airbus eh? daripada Perancis uh, sekarang ni dia paksa orang beli beli Boeing eh? jadi bukan Malaysia saja. kemudian ada komen panjang lebar mengatakan Malaysia terpaksa mengalah lah, yeah. sebab kita ni ibarat timun nak lawan durian <laughs> bagi saya banyak perkara kita nak buat dengan negara lain kita kena konsult Amerika uh, itu bukan diplomasi itu bukan rundingan eh? itu ha, telur pun kasih ya. Eh? Ha, itu bukan diplomasi, itu telur pun kasih ya. Eh? Itu bukan rundingan tapi macam perjanjian kalah perang eh. Kalau bila kau kalah perang eh, contohnya Iraq dulu ha? kalah perang dengan Amerika eh. Ha, They sign agreement. Memanglah agreement perjanjian tapi itu bukan perjanjian diplomasi, itu bukan rundingan. Ha? Eh? Amerika letak semua syarat kau kena setuju sebab kau kalah perang. Ini buat perjanjian kita sign macam pihak yang kalah perang. Ha? Eh? Macam tak ada maruah. Eh? Macam Jepun dulu. Dia kalah perang dengan Amerika. Eh? Apa saja syarat perjanjian dia sign je lah. Ha? Sampai sekarang dia ikut sebab dia kalah perang. Kita bukan pihak yang kalah perang eh. Jadi dalam rundingan pula, rundingan biasa ada tolak ansur supaya kepentingan kedua-dua pihak dia ambil kira. Ini ya, eh, kepentingan Amerika saja dia ambil kira. Nampak eh. Sebab tu saya tak setuju eh bila a uh, Zafrol eh menteri MITI spin dekat parlimen eh. Anwar pun spin kat parlimen cuba sorok macam dia orang tak baca agreement tu eh. Ya. Patutnya setiap agreement ni setiap perkataan tu penting eh ya, untuk menjaga kepentingan kita eh. Ya. Tapi perjanjian baru-baru ni meletakkan kepentingan Amerika ni bukan saja dalam soal berdagang dengan kita tapi soal nak berdagang dengan orang lain pun. Ha? Kalau menjejaskan kepentingan Amerika, maka tak boleh. Ya. Ha, kita nak buat any trade agreement dengan negara lain, nak kena consult Amerika dulu. Consult ni dalam bahasa biasanya, kita minta nasihat lah. Tapi dalam dalam kontrak ni, consult maknanya kena minta kebenaran. Eh? Ya. Ah ha, dia gunakan bahasa bahasa macam tu eh bahasa diplomatik eh ah ha, itu menyerahkan kedaulatan kita untuk bebas buat keputusan untuk beli barang keperluan kita dan hari ini banyak peguam-peguam dan juga ah eh, Pakai ekonomi antarabangsa kata eh, perjanjian ni memang berat sebelah dan mengikat Malaysia tak pasal-pasal eh Jeffrey Williams ke apa eh? Ha, Pakar ekonomi antarabangsa kata ini ha, Satu perjanjian yang bodoh yang mengikat Malaysia tak pasal-pasal eh Serah tengkuk eh? Dan bukan saya nak pandai-pandai nak interpret eh Lawyer, peguam-peguam dah keluar ni hari Kata perjanjian ni mengikat Malaysia Macam mana Menteri Miti kata tak mengikat Malaysia? Eh? Semuanya nak minta-kena minta kebenaran daripada daripada Amerika dulu eh? Habis tu kalau dia orang tu durian kita timun ah. Eh? Takkan nak bagi semua apa saja Amerika minta atas alasan dia tu lebih kuat daripada kita. Ha? Habis tu kalau Trump minta nak picit tetek jijah, nak bagi juga. Ha, Berpada-padalah kan. Ha, kita kena berkeras bila sampai masanya. Jangan sampai kedaulatan ni ha, tergadai. Ha? Memanglah kita rugi lah. Ya. Kita rugi kalau dia kenakan sekatan ekonomi. Tapi takkanlah sampai disebabkan ekonomi kita kedaulatan nak tergadai. Ini bermakna kalau kita nak beli jet pejuang eh, daripada negara lain pun kena konsul Amerika dulu. Sebab itu dah kira uh, uh, ganggu kepentingan Amerika eh. Kalau Amerika ada masalah dengan Iran contohnya eh, dan dia kenakan sekatan ekonomi ke atas Iran, maka kita pun tak boleh beli atau jual barang kita dengan Iran. Uh, jelas tu ditulis dalam kontrak tu. Ini bukan saya cakap saja. Lawyer-lawyer dah interpret dah. Nak terjemahkan kontrak tu. Memang berat sebelah dan mengikat kita tak pasal-pasal semuanya kena dengan cakap Amerika. Bak kata saya semalam lah nak beli spender pun lepas ni eh. Ha, kalau kita dah biasa beli spender murah daripada China. Ha, saya selalu beli kat TikTok eh. Ha, 2-3 ringgit je selai eh. Ha, kalau dia, dia dah kenakan sekatan ekonomi kat China. Kita tak boleh beli lah. Tulislah kontrak tu kalau kita beli juga maknanya kita langgar perjanjian. Ha? Eh. Ah, kalau Amerika ada masalah dengan Rusia misalnya eh, kita dah tak boleh beli minyak daripada Rusia kalau kalau Amerika kata jangan beli eh? ah, apa ni India apa melawan kita angguk-angguk ah, ya -angguk, eh? ah, walaupun murah kita tak boleh beli eh? lepas tu kena beli barang dia ya eh? kena beli barang dia macam TNB lah itu kena bagi walaupun dia jual mahal kita kena beli juga tak boleh beli daripada orang lain dia boleh kena dengan syarat macam itu. itu maknanya kita menjual marah kita kita bagi hak kita ni kepada orang lain untuk tentukan ha eh? dan ini juga eh, menyeret Malaysia ni, menyeret negara kita ni eh, kepada dalam masalah Amerika eh. Amerika ada masalah dengan China, dia seret kita supaya besar ada masalah dengan China eh. Ah, kita teruk te teruk tekan China. Ah, dan itu membuatkan kita boleh bermasalah dengan negara negara China juga eh. Asalnya masalah tu masalah Amerika dengan China, dia seret kita sekali. Ah, ini perjanjian yang sangat bodoh eh. Tak tahu lah kenapa dia ni nak kata bodoh tapi sekolah tinggi-tinggi ya. -tinggi, eh? Nah, tukar tinggi-tinggi. Ha, eh? walaupun ramai yang katalah dia naik pangkat dekat bank tu pasal pasal kabel ya eh. Aha. Misalnya kalau Amerika gaduh dengan China, Amerika gaduh dengan Rusia, ha? Eh? kita pun akan turut terbabit juga daripada segi ekonomi. Ha, ingat Rusia dengan China nak diam dengan kita. Dia tidak balas juga. Jadi inilah implikasi dia, kesan jangka panjang dia. Eh? Ha? Habis itu kalau Amerika bermasalah dengan semua orang, ha? Eh? dan boleh dikatakan sekarang ni Amerika memang dengan semua orang dia bermasalah termasuk dengan sekutu-sekutu dia ha? dia bermasalah dengan Kanada kita nak bermasalah dengan Kanada juga dia bermasalah dengan Jepun Korea Selatan kita nak bermasalah dengan Jepun Korea Selatan juga ya ha? maknanya semua musuh Amerika jadi musuh kita kita dah jadi sekutu dia ha? dengan perjanjian perdagangan yang nak buat kita jadi sekutu dia bukan setakat beli beli jual barang dengan dia jadi sekat kita nak beli jual barang dengan orang lain pun nak kena minta nasihat dia Ha, ini nasihat ni macam nasihat Presiden British lah. Eh, kena dengar. Ha, maknanya kena persetujuan dia lah. Ha. Tapi apa yang paling melucukan sekali ialah apabila semalam eh, Anwar adalah ucapan dia ni yang eh, dikapit oleh dua orang pak pacak iaitu Tok Mat Hassan, eh, ha, Menteri Luar tu. Di sebelah kanan dan juga di sebelah kiri dia Tenggu Zafrul, Menteri Miti dia. Eh. <laughs> Kesian tengok Tok Mat lah terkebel, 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 tahan gelak Eh kita boleh lihat muka Tok Mat yang ketat, dia tekumat kamik, tekumat kamik bila Anwar dengan rancaknya spin pasal pertemuan dia dengan Trump ni. Tok Mat ni bukan bodoh eh, dia dulu kerja bank. Eh. Dia kerja bank, apa ah, tinggi dia, pernah kerja dekat Maybank London eh. dia tahu lah pasal perdagangan ni semua. Eh. Anwar goreng kan dia tak tahu ke? Soalnya kenapa eh, orang tanya kenapa Anwar ni bangga sangat tentang pertemuan dia dengan Trump ni Saya tak rasa Anwar sebegitu bodoh. Tapi saya rasa dia ni terkepit teluk. Ya? Ha, macam obses pula dengan Trump ni. Ya? Bagi saya lah. Pertemuan Anwar dengan Trump ni adalah peluang bagi Anwar nak menonjolkan diri dia di peringkat antarabangsa ya, eh, supaya ada modal lah. Eh. Pengtaksub-pengtaksub Anwar ni nak gebang lah. Oh, international lah. Trump kata engkau fantastic lah. Engkau artistik lah. Eh. Sampai bila, eh, sampai nak dapat naik kereta dengan Trump pun jadi bahan cerita. Ha? Eh. Teruja sungguh ha? Eh, dapat naik kereta ni. Ha? Eh. Budak 8 tahun dapat naik kereta. Macam budak 8 tahun dapat naik kereta kuda. Ha? Eh. <laughs> ada satu lawak keluar hari. Eh. Trump ni dia ajak ajak Anwar naik kereta tu pasal dia nak pinjam IC Anwar. Pasal pinjam IC nak isi minyak subsidi eh, minyak RON 95. <laughs> kita ni dan sebahagian besar masyarakat antarabangsa tengok eh Trump ni eh kita ni sebahagian besar masyarakat antarabangsa eh tengok Trump ni eh, termasuklah rakyat dia sendiri ya, eh. dia tengok Trump ni seorang yang resis, kaki perang, nasistik, nasistik ya, eh, penyokong Israel ataupun anjing Israel eh? tapi kelakuan Anwar ni Menunjukkan yang dia ni tak tengok Trump dengan pandangan yang sama tau. Ha? Orang putih kata he sees validation. Dia nampak pertemuan dia dengan Trump ni seolah-olah satu international endorsement. Ha? Bangga betul. Ha, pada pandangan umat Islam di dunia lah. Eh? Banyak dah komen-komen. Eh? Kita lihat Trump ni sebagai seorang pemimpin yang kita patut reject. Eh? Seorang manusia yang arrogant ataupun angkuh. Seorang usahawan yang tamak. Eh? Ha? Seorang purebred pure breed capitalist lah eh. Seorang hipokrit, kaki kencing dan juga ha, suka masuk bakul angkat sendiri eh. Perangai dia suka puji diri sendiri ni pantang ada peluang eh. Memang jadi bahan lawak lah eh. Ha. perangai Trump suka puji diri sendiri ni memang jadi bahan lawak media-media di Amerika dan Eropah lah eh. Ha. kalau ada kawan-kawan saya perangai macam tu eh. Saya malu nak bergambar sekali ya. Eh. Ini kan pula naik kereta sekali ya. Eh. Tapi manusia macam ni ya. Eh. Anwar eh. Ha? Manusia macam ni, Anwar sambut dengan tepukan dan sejuman lebar. Siap menari-nari lagi. Seolah-olah apabila Trump ni turun daripada kapal terbang tu, macam turun daripada langit menyelamatkan manusia. Ya? Ha. Macam turun, macam sambut wali. Ya? Jadi rakyat Amerika ni sebenarnya, dia anggap lawatan Trump ke KL ni hanya lawatan diplomatik singkat lah. Ha? Ha? Lawatan kapal terbang nak isi minyak aja untuk tanda tangan ni dua perjanjian. Ya? Satu perjanjian yang sangat-sangat berat sebelah, ha? Perjanjian yang membuli negara kecil macam kita ni. Dan satu lagi perjanjian damai Thailand dengan, Thailand dengan Cambodia. Yang dah selesai sebulan lebih dah. Eh. Cuma nak singgah, nak claim kredit lah. Eh. Lepas tu dia puji lah sikit Anwar. Eh. Anwar teruja betul lah. Eh. Tapi bagi Anwar Ibrahim, lawatan Trump ni macam satu majlis pertabalan pula. dia bangga betul. Eh. Big deal for him. Eh. Bagi Trump ni aku nak singgah isi minyak je. Eh. bangga macam kadok naik junjung. Sampai sengih sampai ke telinga macam champion. Eh. Macam baru menang All England. Ha? Dan Anwar ni, tujuan dia dia nak dilihat di dunia sebagai seorang Muslim Demokrat yang terpilih, yang di-endorse oleh Barat lah, oleh Barat, oleh Washington dan diterima oleh masyarakat Barat dan direstui oleh Trump. Ha. <laughs> ha dan maka kuat lagi lah teori-teori eh. yang mengatakan eh, Anwar ni memang dikepit telur lah eh. ah ha, dikepit telur lah eh. banyak rahsia-rahsia diketahui oleh kerajaan-kerajaan barat eh. jadi dia kena ikut sajalah eh. Ha. jadi kita nak ke ada Perdana Menteri macam ni eh, yang boleh sentiasa diugut eh, eh. sebab banyak kes-kes dia yang kes-kes eh, dia skandal dia yang pihak barat pegang eh, barat. ini teori lah eh. Ha. tapi saya percaya juga lah ada bukan teori tak berasas <laughs> berasas lah eh. Ha. dia banyak eh. lepas dia keluar jail eh. Uh, tahun 2018 tu ada banyak pergi luar negara kan ha? ingat CIA tak ikut ke ha hotel mana kau duduk ha? dengan siapa kau pergi eh ha? siapa kau bawa masuk bilik ha? mesti CIA ikut kan ha? mesti dia ambil gambar sedangkan presiden Soeharto Soekarno dulu pun ha KGB ambil gambar ha? tengah beraksi ya. <laughs> ha dan bila Anwar ni berjabat tangan dengan Trump ni ha? ianya bukan satu handshake di antara dua yang orang kata sama level sama taraf lah ha? saya nampak ianya antara eh, ah, jabat tangan ni antara seorang pemimpin Amerika yang membuli eh, dan hanya fikir kepentingan diri dia eh, dan negaranya eh, dengan seorang pemimpin negara kecil ya eh, yang dahagakan publicity ya, ah, Anwar lah ya, ah. seorang pemimpin yang pentingkan diri dia dan negara dia dan juga seorang ah, berjabat tangan dengan semua pemimpin dan dahagakan publicity ya. Eh. Ah, orang kata tumpang frame lah eh. tumpang tui lah tumpang sekaki lah eh. <laughs> nak menempik lah ah. jadi Trump datang ni eh, ya Disambut dengan meriah eh? Dihamparkan permaidani medan merah eh? Ambil apa yang dia nak daripada negara kita ni eh? Dengan R.E.E dia e. lah, Tinggal sebatang pen eh? Lepas tu belah Itulah hakikat dia Dia dapat semua yang dia nak Dia bagilah sebatang pen eh? Eh? Lepas tu dia belah Lepas dia naik ke petang kebang Dia lupa dah pasal Malaysia ni Dia komen sikit lah Hawing kau cantik lah Itu ni lah Itu biasa lah eh? ah. Orang kata small talk, eh. Nah, ya. Jadi Anwar ni teruja betul lah bila Trump ni ambil hati dia sikit, eh. Comment, you are fantastic, you artistic. Signature cantik. Memanglah tulisan orang Malaysia ni cantik-cantik. Ha, nak tahu tulisan orang Amerika ni memang buruk. Dia orang, ni, dia orang punya tulisan memang buruk. Tak tahu kenapa, eh. Kebanyakan orang Amerika tulisan dia memang tak cantik lah. Ya. Ha. Jadi ukapan yang betul, eh. Bagi, eh. Trump kata Anwar ni fantastic lah artistik lah. Bagi saya ucapan uh, ungkapan yang betul ialah narsistik. <laughs> dua kali lima aja dua orang tu eh kaki kencing dan suka masuk bakul angkat sendiri eh. Ha. Uh, pujian tak ikhlas Trump tu pun dianggap satu kejayaan oleh Anwar dan juga apa uh, pentaksub pentaksub dia. Yang jelas eh dekat mata saya ni ini bukan diplomasi lah. Eh. Ini satu pembulian. Eh. Ini telur pun kasih eh. <laughs> uh, dulu masa zaman Mahathir eh kita mampu bercakap lantang eh, tentang pendirian kita wah bukan takat di bangsa-bangsa bersatu sentiasa eh, eh tentang kuasa-kuasa besar eh, walaupun kepada pemimpin negara kuasa besar macam Britain, Amerika, eh, Rusia pun kita pernah hentam sekarang ni tengok lembik tengkuk serah semua kat Liga Trump eh. ha. sekarang kita ni kelihatan bangga meraihkan seorang penyangak eh, yang mempersendakan Islam mengebom saudara mara kita dan turut memandang rendah kepada pendatang Asia eh, ke negara dia ha. pendatang Asia ni dia, anggap macam anjing je Ha? Third class citizen dia dekat sana. Orang macam ni kita sambut macam tu. Ini bukan diplomasi. Kita kena tunjuk. Eh, hey, aku tak respect kau lah. Ya? Dan ulasan Dr. Mahal tu betul lah. Kita boleh sambut dia secara diplomatik. Lain kau tak payah lah nak, nak tarian menari. Eh? Dia pergi Jepun. Jepun pun tak ada tarian-tarian. Eh? Ha? Cuma kawat dia. Apa? Pembarisan askar je. Eh? Itu pun Trump gabras gabrah sikit. Eh. Mungkin mabuk lah kot, Eh? Pendek kata lah. Eh? Teram datang sini bukan dia ada sedikit hormat kepada kita ataupun hormat kepada PM kita lah tapi semata-mata sebab dia nampak yang kita ni perlukan dia sangat kita pun tunjuk sangat yang kita kita nak perlukan dia dan kita ni boleh dipergunakan itu saja eh itu saja eh nampak sangat di mata dunia eh bukan publicity untuk Anwar tapi publicity yang buruk untuk Malaysia eh terhege-hege eh macam raja-raja Arab jugaklah terhege-hege eh ah Dua tiga bulan lepas aku kutuk negara Arab ni, kutuk Qatar, kutuk Saudi Arabia, ha? kutuk um, UAE ya. Ha? Sekarang kena ke Perdana Menteri sendiri. <laughs> Jadi sebaik saya saya rasa lah ya, sebaik saja Trump masuk ke Pantai Bang ha? dalam perjalanan pergi Tokyo dua hari lepas ni saya yakin dia dah terus lupa lah pasal Malaysia ni dan juga lupa pasal Anwar. Lepas ni tanya Anwar pun dia nak dia nak sebut nama tak, pun tak betul lah saya rasa. Tapi dunia terutamanya dunia Islam saya rasa tak akan lupa betapa meriahnya sambutan PM Malaysia kepada Trump. Kita ni macam mana pun eh ah susah pun kita berharap negara Islam jugaklah eh. Negara Islam jugaklah. Tak boleh harap dengan barat ni sokong kita lah. Jadi perkara ni eh tak tahu lah dengan tuan-tuan puan eh. Tuan-tuan puan rasa macam mana? Benda ni menghiris perasaan saya lah. Eh. Jadi baiklah sebelum kita akhiri live petang ni saya nak kongsikan satu berita yang agak uh, menarik menggembirakan eh. Uh, satu orang perempuan ni, nama dia Catherine Connolly eh telah memenangi pilihan raya Presiden Republik Island. Tapi apa yang menariknya pasal kemenangan Catherine Connelly ni? Eh. Ah, ni dia muka dia. Ah, Catherine Connelly ni. Ha, ah, ni dia. Dia ni calon ah, Presiden ah, Island ya. Yeah. Ah, apa yang menarik tentang Catherine Connelly ni ialah dalam ah, pilihan raya Presiden Island ah, beberapa hari lepas dia ni ialah penyokong kuat rakyat Palestin ya. Eh? Ah ha, Catherine Connolly ni. Ah ni calon ni ya. dia penyokong kuat rakyat Palestin, penyokong kuat isu Palestin ya. Eh? Ah, ha, dan juga telah memainkan tiga isu dalam kempen pilihan raya beliau dan salah satu isu yang dia mainkan untuk menang ialah isu kemerdekaan Palestin ya. Eh? Aha. Dan dia menang. Ha? Eh? Dia menang eh, dia menang. Dan apa yang menarik dia mainkan isu perumahan rakyat, isu pekerjaan dan juga isu rakyat Palestin dan sekatan ekonomi ke atas Israel ya. Eh? Ah. Ha. Jadi yang menariknya, eh, kenapa dia menang ialah lawan dia ni ni eh, ya, ialah calon yang mendapat sokongan daripada sokongan kuat daripada Israel daripada Benjamin Setan Yahu ni dan juga Israel serta segelintir rakyat Ireland yang pro Israel eh. Malah dikatakan Benjamin Setan Yahu ni bersungguh-sungguh membiayai kempen pilihan raya Heather Humphrey ni lawan-lawan uh, dengan Connelly ni eh. Catherine Connelly ni lawan Heather Humphrey ni supaya Catherine Connelly ni yang sangat-sangat pro Palestin ni dapat dikalahkan eh. tapi taktik dan peranan Israel eh, dalam mencampuri urusan politik dan juga pilihan rakyat Ireland ni eh, telah membangkitkan kemarahan rakyat Ireland eh, dan mengundi Catherine eh. dia ni underdog eh. Ah, lawan dia tu patut menang eh. ha, ah, dia ni calon bebas dia eh. pada awal dia tak dijangka menang pun eh. tapi disebabkan campur tangan babi setan Yahudi campur tangan Israel dalam pilihan raya ni cuba mempengaruhi dia eh, membiayai lawan dia Ha, rakyat island ni dia pilih Catherine Connolly ni eh. Aha. Dan lawan dia lawan dia Heather Humphrey ni memang favorite bermula. Lah. <coughs> Jadi keputusan mengejut ni telah mengejutkan Israel eh, khasnya dan juga masyarakat Eropah amnya sebab inilah pertama kali ya eh, seorang calon presiden ataupun ketua negara Eropah yang pro Palestin menang pilihan raya presiden eh. Ah, ha, menang pilihan raya lah eh. Ah, di Eropah. Jadi Catherine ni bukan saja menang, Malah dalam pertandingan tiga penjuru ke empat penjuru eh, dia telah mendapat lebih daripada 65% undi. Kemenangan besar eh. Ah, lawan beliau ni yang disokong Israel dan media-media propaganda Israel ni kalah teruk eh. Ha, lawan dia yang disokong Israel ni sekarang tu. Jadi Catherine Connolly ni bukan saja seorang pemimpin island yang lantang. Eh. Dia ni sangat lantang mengecam Israel. Dia lantang dekat parlimen pasal genocide di Gaza ni. Malah Catherine Connolly ni juga lantang dalam parlimen island. Supaya island sudah sepatutnya bertindak dengan lebih keras lagi ke atas Israel. Dan tak cukup dengan hanya buat kenyataan-kenyataan saja. ya eh. Ha, no talk only. Eh. Dia tak mahu jadi macam Turki. Eh. Ha. Cakap saja lebih. Eh. Dia nak tindakan. Eh. Ha, bukan tu saja. Catherine Connolly ni juga ha, kuat mengecam NATO yang dianggap sangat hipokrit dalam isu Gaza. Dia juga kuat menggesa EU ni, European Union ni, mengenakan sekatan ekonomi ke atas produk-produk pertanian yang ditanam di tanah orang Palestin yang dirampas di tebing barat. Dia ni memang pro Palestin gila. Eh. Jadi walaupun jawatan Presiden Ireland ni tak ada kuasa macam Perdana Menteri lah. Eh, Presiden. Tapi dia boleh gunakan kedudukan dia, pengaruh dia, influence dia untuk mempengaruhi naratif antarabangsa dan juga masyarakat barat lah. Eh. Jadi kemenangan Catherine Connolly ni juga menunjukkan yang rakyat Ireland terutamanya yang berusia 40 tahun ke bawah ni sangat-sangat anti Israel eh. Ha. dan ada satu poll dia buat eh 82% eh uh, orang muda di Ireland ni ya eh, memang sokong Palestin ya. Eh. Uh, tapi kenapa Ireland ya eh? kita tanya kenapa Ireland ni anti Israel dan pro Palestin? Saya rasa ramai dah tahu ya eh. ini sebab sejarahlah eh. uh, pertamanya Ireland ni telah dijajah lama oleh Britain sejak lama eh. Northern Ireland masih lagi di bawah um, Britain. Eh. Jadi pejuang-pejuang kemerdekaan Ireland Utara ni ah, dicop macam pejuang-pejuang kemerdekaan Palestin juga. Eh. Dia yang dia dianggap pengganas oleh British. Eh. Ah. jadi nasib dia orang sama. Eh. Jadi rakyat Ireland sentiasa menganggap diri dia orang ni ditindas oleh British macam mana rakyat Palestin ditindas oleh rejim haram Israel ni. Uh, eh. ah. dan keduanya, Deklarasi Balfour eh ada orang nama Balfour ni pemimpin uh, British dulu yang yang, menub, yang mencadangkan penubuhan negara Palestin adalah dilakukan oleh pemimpin British yang bernama Balfour yang juga penindas rakyat Ireland. Ha, jadi dia dengar nama Balfour ni dia marah sangat eh. Ha, dan Balfour ni jugalah yang mencadangkan penubuhan negara haram Palestin uh, Israel ni eh. Dan semasa Ireland dijajah British dan dilanda kebuluran ah eh, eh, pihak yang membantu Ireland dari segi penghantaran makanan dan kewangan ialah Raja Ottoman ya eh, Ottoman Bayar ya. Eh. Ha. Ha, sebuah negara Islam sebab tu dia orang sangat-sangat dekat hati dia orang dengan dengan Palestin ya dan dia orang juga sokong eh um, Nelson Mandela dulu eh apartheid di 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 South Africa eh jadi satu poll telah dijalankan eh, sebelum pilihan Raya ah uh, Piel Raya tu menunjukkan 82% rakyat island yang di bawah umur 40 tahun 40 tahun ya eh, menyokong Palestin manakala yang di bawah 60 tahun pula 63% saja maknanya golongan muda dia sangat-sangat kuat menyokong Palestin ya eh. ha, ah sokongan kuat rakyat island ni ya, terhadap pemimpin-pemimpin yang sangat-sangat pro Palestin memang mengejutkan pemimpin-pemimpin Eropah lah. Eh. Tapi bagi rakyat Eropah dia tak terkejut langsung lah sebab naratif pro Palestin dan anti Israel ini telah lama merebak di seluruh Eropah terutama sekali terhadap golongan muda ya. Eh. Nah, Lebih-lebih lagi sejak berlakunya uh, perang yang bermula 7 Oktober 2023 ni eh? Dan juga bila genocide berlaku ke atas Gaza Rata-rata eh, golongan muda Eropah Dah menyokong Palestin eh? Dan mengecam Israel ha tunggu masa saja golongan muda ni me, apa ni uh, mengubah anime uh, me, menterjemahkan panganan dia negara ni uh, mengundi pemimpin-pemimpin yang sokong Palestin ya eh, uh. yang tak sokong Palestin ni bakal kalah lah. insyaallah eh. tapi yang mengecewakan saya lah ya eh, despite all this eh, rakyat Eropah rakyat Amerika dah mula sokong Palestin dan mengecam Israel eh, eh, di Malaysia ni eh, ada satu type lah golongan tu kan eh, yang kuat menyokong DAP ha eh, masih lagi membenci perjuangan rakyat Palestin dan juga tanpa segan silu menyokong Israel dan kemudian bila perjanjian berat sebelah dengan Trump ni pun dia sokong Trump. <coughs> ha sebab apa dia tak ada kena mengena pun nak sokong Trump ni. Tapi pasal apa? Pasal Trump ni anti Islam. Ada ha, sokonglah Trump apa saja. Ha? jadi bagi saya dia orang ni ah ha? dia orang ni bukan bodoh ha? Ha, bukan tak dapat maklumat eh tapi simply islamophobic ya eh, golongan yang menyokong DAP ni ya eh. jadi apa saja pasal Islam eh dia orang tak sokong ya eh. seperti yang saya nak pernah cakap banyak kalilah sikap penyokong-penyokong DAP ni mencerminkan sikap pemimpin parti tu jugalah eh ha nah, sebab 90% type ni eh, memang dia sokong DAP eh. ha kalau baling batu dekat 100 orang memang akan kena dia orang punya eh jadi tuan-tuan dan -tuan, puan macam mana pula eh. Adakah tuan-tuan puan -tuan -tuan nak biarkan DAP di berkuasa lagi menjadi sebahagian daripada kerajaan, menjadi sebahagian daripada pengubal-pengubal dasar negara kita? Sorry lah, no way lah. Ya? Ha, selagi hayat di kanjung badan, eh, saya akan pastikan lah eh, DAP ni takkan berkuasa lagi lah. Eh? Kita dah buat silap sekali, eh? kita betulkan kesilapan kita lah. Eh? Jadi sila tinggalkan komen dan pendapat tuan-tuan puan -tuan -tuan dalam ruang komen dan jangan lupa support channel saya ni, like, subscribe dan share. Oh ya, yeah. semalam ada orang tanya, sekejap eh, sekejap, eh? Semalam ada orang tanya, uh, sabun yang terjual seribu biji dalam masa seminggu ni, eh, sabun Aleppo ni, kalau nak tahu kelebihan ni boleh boleh google lah. Saya nak uh, explain panjang-panjang, uh, bukan nak, jual barang. Eh. Uh, boleh google Eh. Sabun Aleppo ni dah buat beratus-ratus tahun. Eh. Malah uh, dikatakan Queen Cleopatra pun guna sabun ni. Dulu sabun-sabun ni digunakan oleh golongan-golongan atasan saja eh uh, di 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 Eropah di di Timur Tengah eh uh, dia dia kata ada dua ke satu coklat satu merah tak dia dalam ni pun coklat juga. Ini merah ni dia punya pembungkus saja eh. ini, ini sabun yang belum dibungkus. Ini sabun yang dah dibungkus. Ha. Dan kalau nak beli, boleh whatsapp dekat nombor ni lah. dekat nombor ni. 011-3300-9817 eh. Ha. Saya tak larang nak menjerit lah. Marah sangat eh. <laughs> Ya, yeah, tolak DAP, tolak AMDAP yeah. dan saya bukan setakat tolak DAP, tolak parti-parti yang yang dibeli oleh DAP, parti-parti yang menyokong DAP, parti-parti yang menenggek dengan DAP, ya, yeah, yang bekerjasama dengan DAP ya. Yeah. Ha, dia orang ni semua bersubahat dengan Islamofobia. Ya. Yeah. Cerita pasal pembunuhan di Sudan oleh milisia RSF. Oh ya yeah, ke? Ah, nanti saya cek ya. Eh. Saya tak tahulah. Terima kasih, terima kasih. Ya, yeah, betul. Melayu masih ramai yang suka rela jadi barua AP Ikut junjungan masing-masing Betul ha? Kecewa betul lah saya ni ha? Saya daripada kecil lagi Anak-anak saya je Saya dah ajar lah eh. DAP ni kau tolak lah eh. kita, kita kena cerita sejarah sikit Sejarah hitam lah eh. Sejarah hitam eh. Sejarah hitam geng tu lah Ya insyaAllah saya akan uh, baca um, uh, Terima kasih kerana bagi tahu pasal Sudan ni Saya akan baca dan kaji Lepas tu insyaAllah saya akan ulas lah eh. Saya uh, tak banyak sangat tahu pasal Sudan Selepas dia berpecah dua ni Terima kasih, terima kasih. Assalamualaikum, bye.